Win more with black. In Benko Gambit. D4. Knight F6. C4. C5. D5. B5. Knight F3. G6. C takes B5. A6. B6. D6. Knight C3. Knight BD7. E4. Bishop G7. A4. Queen takes B6. Knight D2. Short castle. Bishop E2. Rook B8. Short castle. Queen A7. Knight C4. Knight B6. Knight A5. Bishop D7. Queen C2. Queen C7. Bishop D2. E6. D takes E6. Bishop takes E6. B3. D5. E takes D5. Knight F takes D5. Knight takes D5. Knight takes D5. Rook AC1. Bishop D4. Knight C4. Knight F4. Bishop takes F4. Queen takes F4. Bishop D3. King G7. Rook CE1. Queen F6. Bishop E4. H5. King H1. Rook B4. F4. Bishop takes C4. B takes C4. Rook E8.
f5. g5. Bishop d5. Rook takes e1. Rook takes e1. Rook b2. Queen e4. Rook f2. Queen d3. Rook takes f5. Queen d1. g4. g3. Rook f2. Bishop e4. Bishop c3. Rook g1. Bishop d4. Rook e1. Queen g5. Rook f1. Queen d2. Queen takes d2. Rook takes f1 check.